Ahli Parlimen Segamat R. Yunes Warren mendesak Dr. Mahathir Mohamad memohon maaf segera kepada masyarakat India dan China. Susulan dakwaannya, kaum itu tidak setia kepada Malaysia kerana masih terikat dengan negara asal. Menurutnya, kenyataan bekas Perdana Menteri itu dalam satu temubual terbitan Tanti TV baru-baru ini merupakan satu penghinaan terhadap perpaduan pelbagai kaum yang dibina dengan nilai kesetiaan tanpa berbelah bahagi. Yunes Warren berkata pihaknya berasa terkilan terhadap kenyataan yang dibuat negarawan itu. Ujarnya, ungkapan berunsur diskriminasi itu boleh merancakkan keutuhan perpaduan yang merupakan teras penting dalam memperkukuh ketamadunan. Baru-baru ini dalam temubual dengan saluran berita tersebut, Mahathir berkata orang India di Malaysia mesti ingat mereka ialah rakyat Malaysia lebih daripada pendatang. Ditanya sama ada ini bermakna orang India di Malaysia harus berasimilasi sepenuhnya dan menjadi Melayu, Mahathir bersetuju.